Diriwayatkan Uthman bin Affan radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, wahai sahabat-sahabatku, janganlah engkau marah, yakni emosi terhadap sahabat-sahabatku yang lain. Kerana kelakuan yang marah, yakni emosi, bukanlah caraku. Hadis riwayat Abu Dawud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bertemu dalam Di Sebalik Doa bersama saya, Ahmad Fethry Yahya. Dan untuk minggu ini kita akan berkongsi tentang emosi untuk menguruskan dalam konteks Islam dan bersama dengan Ustaz Jazlan Abdullah. Emosi dan juga manusia mungkin dapat Ustaz kupas dari konteks kehidupan. Bila sebut tentang emosi ini, sebenarnya kalau kita lihat iaitu reaksi seseorang terhadap sesuatu perkara yang berlaku. Kan? Reaksi marah macam mana, senyum macam mana, gembira macam mana. Itu adalah emosi yang boleh kita lihat daripada sudut reaksi dia. Ya? Dan apabila kita sebut tentang emosi ini, maka kita lihat terjadi perkara ini atas tiga perkara utama. Ya? Pertama, iaitu faktor dalaman. Kadang-kadang kita rasa tak tenang, murung. Ya? Dan kadang-kadang ada gangguan iblis syaitan juga. Itu berkaitan dengan emosi. Kadang-kadang ada yang gembira, gembiralah. Itu perkara yang pertama. Dan perkara yang kedua, faktor apa? Faktor iaitu luaran. Kadang-kadang berubah sikap kita ni sebab apa? Sebab mungkin ada masalah keluarga. Dan faktor yang ketiga, faktor persekitaran. Maknanya mungkin dari segi kegawatan ekonomi, katakan misalan, ataupun maknanya keselamatan yang tidak menentu. Setakat ni yang ada ragut dan sebagainya, colik dan sebagainya. Ataupun maknanya yang tidak aman. Jadi hal-hal demikian tu akan mempengaruhi jiwa kita. Bila mana emosi kita terganggu, maka di situlah Nabi SAW telah mengirimkan satu doa yang besar kepada kita, iaitu satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Maka Nabi mengajar kita doa iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Wahai Allah, wahai Allah, mintalah supaya engkau ya Allah yang membolak-balikkan hati aku, maka teguhkan hati aku ini di atas iaitu agamamu. Minta kepada Allah supaya Allah kuatkan hati kita berada di landasan agama Allah. Jadi dengan ini insya-Allah kita akan terpimpin dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bila di jalanlah contohnya, emosi tu terus terbakar dan sebagainya, Ustaz, macam mana? Betul. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat 155, iaitu auzubillahi minasyaitonirrajim walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsu minal amwal wal anfus wal thamarat wabashshiris sabirin. Sadaqallahul azim. Dalam ayat ini dengan jelas dan nyatanya Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada kita melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa serta hasil tanaman, dan berikanlah kabar gembira kepada orang yang sabar. Faham Kerana apa? Ingat, apa juga hal berkaitan yang datang kepada kita. Baik, contohnya katakan ujian kita, orang hon-hon kat belakang. Betul? Tin, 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 tin. Kan? Kita pun dia potong, tin, tin, tin. Kau ingat aku tak ada hon? Kan? Jadi maknanya kan ujian kan? Ujian. Dan katakan kita tengah bawa kereta, orang potong kita, sup. Maka kita faham, mungkin dia ada keperluan nak pergi bilik air, kita tak tahu. Mana bersangka baiklah. Mungkin nak bersalin. Isi nak bersalin, kita tak tahu. Bagilah laluan, tak ada masalah. Yang penting, apa juga keadaan pun, dalam hal ini, maka dulukan kesabaran. Itu perkara yang pertama. Hendaklah kita sabar. Kenapa? Sabar itu, iaitu kepala kehidupan kita. Once kita dapat sabar, insya-Allah, maka apa juga ujian yang datang kepada kita, kita akan dapat atasi dengan yang baik. Itu asas. Macam mana ubat yang mujarab untuk kita cari ketenangan? Satu tadi saya sebut bab berkata sabar. Yang kedua, kita ni kena ada sifat redha. Makna redha ni apa yang berlaku kita tahu, kita ada takdir dia. Kita ini hidup ada takdirnya. Macam ibu-ibu dah lahirkan anak, jangan fikir anak ni tak ada masalah. Sebab apa? Kita hanya jalankan tanggungjawab, beri pendidikan, beri makan, minum, apa semua, jalankan tanggungjawab, maka anak itu ada takdirnya. Allah akan beri dia kehidupan. Jangan susah hati. Jangan susah hati. Yang ketiga, dalam hidup ni satu, nak buang stres satu je. Nak buang emosi yang buruk satu je. Cipta kegembiraan. Kita cipta tak kegembiraan? Kalau kita dicipta kegembiraan dalam diri kita, kita gembiralah. Ada isteri cipta kegembiraan dengan isteri, gembira tak? Ada suami cipta kegembiraan dengan suami, gembira tak? Ada anak-anak cipta kegembiraan, ada keluarga cipta kegembiraan, ada kerjaya cipta kegembiraan dalam kerjaya, maka jadi dapat jadi nikmat. Dan kalau kita bersyukur atas segala kehidupan kita, insya-Allah Allah akan bagi kehidupan, maka tatkala itu kehidupan yang baik itu akan membuang sifat-sifat yang buruk dan membuang rasa-rasa yang yang tak bagus dalam emosi kita. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Kita sama berbincang macam mana tips untuk kita menguruskan emosi dengan penuh bijaksana berteraskan kepada Islam selepas ini dalam Di Sebalik Doa. Kenapa dengan Aina ni? Lain macam je. Gelisah ke Ustaz? Gelisah. Kalau gelisah, Ustaz ada nak ajar doa. Tapi bukan Ustaz baca, Darwish baca. Boleh Darwish? Boleh. Baca doa. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sya'ni kullah. Amin. Hilang tak resah? Tak hilang tak apa. Ustaz punya resah dah hilang. Jom amalkan surah Al-Kautsar. Nabi Muhammad pernah bersabda yang bermaksud, membacalah surah Al-Kautsar setiap hari tanpa henti, insya-Allah akan dibukakan pintu rezeki. Banyak khasiat dan kelebihannya. Barang siapa yang mengamalkan surah Al-Kautsar 1000 kali setiap hari tanpa henti, maka Allah SWT akan membukakan rezeki untuknya, diberikan kenaikan pangkat, dihasilkan segala hajat yang diinginkan, disayangi oleh Allah dan juga dicintai oleh manusia. InsyaAllah, jom amalkan surah Al-Kautsar. Kembali dalam Di Sebalik Doa. Jadi macam mana kita nak mengalirkan emosi itu ke tempat yang sesuai supaya nanti tidak dia melarat? Dalam dunia ini kita cari dua benda je. Pertama, carilah ubat hati dan jangan cari puas hati. Kalau kita dapat ubat hati, maka kita akan dapat melegakan hati kita, kita akan dapat ketenangan. Dan ingat, ketenangan itu hadiah daripada Allah. Tapi kalau puas hati, maka yang memuaskan hati kita itu nafsu. Maka waktu itulah hati kita sebenarnya bukan tenang. Hati kita tambah rosak. Dan Allah sebut, bila mana hati kita rosak ini, dalam Al-Quran Allah sebut, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Apabila hati kita sakit, Allah tambah penyakit hati. Itu yang jadi bukan bengkak hati, jadi bengkak hati. Menyampah tak memasal. Tidak bersama dengan buah hati dalam industri lakonan. Silakan Nur Kiriah. Nur seorang yang kaya dengan emosi, ya? Pandai untuk memberikan emosi dalam kehidupan. Ya. Oh, soalan? Okay. Oh, soalan. Alhamdulillah, sebagai seorang pelakon rasanya memang penuh emosi di dada. Macam-macam emosilah. Tiba-tiba kan dia ketawa, tiba-tiba kan dia menangis, tiba-tiba kan dia tak tahulah ikut-ikut keadaan emosi dia lah. Tapi memang sebagai seorang pelakon, saya rasa emosi itu amat diperlukan. Itu dia. Di luar pentas lakonan, Nornya orang yang macam mana? Dia sebenarnya dia tak tentu arah. Dia sebenarnya macam kejap-kejap kan dia okey, kejap-kejap kan dia tak. Saya rasa sewaktu saya berlakon dulu, emosi saya dapat lepaskan di situ. Jadi sekarang ni saya dah kurang berlakon, jadi kebanyakannya emosi itu tersimpan di dalam. Jadi bila nak luahkan? Itulah kadang-kadang diluahkan dengan anak-anak, dengan suami. Dan sekarang ni dapatlah sikit-sikit kan, saya luahkan dengan dia lah. Sejak bila Nur semakin akrab dengan dia? Saya rasa dengan tidak adanya saya seperti dulu. Dan rasa-rasanya ketika itulah kot sampai sekarang, alhamdulillah. Ya, hijrah yang indah. Insya-Allah, alhamdulillah, insya-Allah. Malu kat Nur ya. Itulah dia, itu emosi juga tu. Tiba-tiba datang. Baik, soalan dari penonton, silakan. Ubat jiwa kacau. Bagaimana caranya? Pertama ingat, yang disebut untuk mengubat hati ini iaitu apa? Masukkan dalam hati kita kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita rasa kebesaran Allah Ta'ala, itu ubat yang paling hebat. Yang kedua, ingat, dalam hati ni dia ada ujian. Ujian yang ada pada hati kita iaitu apa? Iaitu iblis dan syaitan. Yang biasa untuk merosakkan iaitu hati kita ni. Dan tolong tutup pintu iblis syaitan yang akan masuk pada diri kita. Bagaimana menutup hati kita ini daripada masuk ke iblis syaitan? Buat dua perkara. Pertama apa? Iaitu banyakkan zikrullah, iaitu zikir kepada Allah dengan selalu iaitu menyebut asma'ullahul husna. Dan yang kedua, ingat, tutup ni pintu iblis dengan apa? Menghafal Al-Quran. Apabila banyak zikir, banyak Al-Quran kita hafal, masukkan dekat dalam jiwa kita, waktu itu tidak ada ruang untuk syaitan iblis membolak-balikkan hati kita, dan dia tak berani kacau. Kalau dia nak kacau pun, dia akan jadi satu makhluk yang susah. Kerana apa? Kita dalam rahmat Allah SWT. Jadi, sejauh mana lapangan lakonan ini memberi juga ilmu kepada kehidupan yang relatif? Sebagai seorang pelakon, dia mendidik kita menjadi seorang yang sabar, dan ada kalanya dia menjadikan kita sebagai seorang pemarah juga. Kadang-kadang watak tu terbawa-bawa kalau kita tak pandai nak kontrol. Kan? Tapi lately ni alhamdulillah lah, sebab perkara-perkara negatif dalam diri tu sedikit sebanyak dah kurang juga dalam diri. Watak apa yang pernah anda bawa sampai terbawa-bawa tu? Tajuk dia Kerana Cintaku Seera. Yang cerita cacat tu kan, tapi tak adalah terbawa-bawa sampai keluar kan. Nanti tapi efeknya cerita tu ada makcik-makcik ingatkan betul-betul saya begitu. Okay. Kiranya untuk membuang karakter tu dalam diri agak susah. Apa yang dapat saya belajar daripada cerita tu adalah orang yang begitu pun mempunyai perasaan. Kasih sayang, perasaan ingin disayangi, perasaan ingin dicintai. Sebab Nona dia jadi seerah pun okey, jadi bedah tong gas pun meletup juga. Alhamdulillah. Jadi maksudnya kita kena memiliki banyak rasa lah dalam kehidupan. Banyak rasa, yang itu saya rasa anugerah pada Allah lah. Baik, ada lagi soalan daripada seorang ibu saya kira. Silakan. Saya diri sendiri tak ada masalah, tetapi sering memikirkan masalah orang lain. Apa caranya nak mengobatinya? Dalam Al-Quran Allah sebut watawassabil haq watawassabil sabr. Apabila orang datang kepada kita untuk meluahkan hal berkaitan dengan kehidupannya, kesusahannya, maka hendaklah kita dengar. Dengar tu dengan fikir bagaimana nak bantu, dan berpesan kepada kesabaran. Kita kena sabarlah. Sebab itu dalam hal ini, pertama ingat, amanah yang diberikan kepada kita tu kita kena jaga. Apa juga perkataan yang ada yang diberikan kepada kita atau kesusahan yang diberikan kepada kita. Dan yang kedua, kita ini memang ada dituntut untuk bantu-membantu. Perkara yang ketiga, amanah itu untuk apa? Memberi nasihat. Jadilah kita ini sebagai tanah menyerap. Dan menyerap itulah insya-Allah kita akan melahirkan iaitu satu tumbuhan yang subur. Yang subur, tumbuhan yang subur itu insya-Allah akan dinikmati iaitu apa? Semua makhluk-makhluk Allah yang ada di atas muka bumi ini. Baik, macam mana seorang wanita, seorang isteri, dan juga seorang ibu, pastinya emosi itu bertambah selepas ada anak semuanya. Macam mana? Saya memang sabar kurang. Jadi Allah alihkan kesabaran saya pada suami saya. Saya dengan anak-anak kadang-kadang dia ada turun naik. Saya selalu muhasabah diri. Saya kata kalau saya nak anak yang terbaik, kalau saya nak anak yang bagus, saya kena tunjukkan akhlak yang bagus untuk dia orang. Jadi selalunya kalau saya tak dapat nak bendung perasaan saya ke, emosi saya ke, suamilah. Apa-apa saya akan lemparkan dekat dia lah. Sebab anak-anak pun akan cakap, dia akan telefon, papa, mama marah. Lepas tu balik suami akan cakap, kenapa awak marah? Dia akan tanya, duduk, bincang, kenapa? Dan kadang-kadang kita rindu juga dunia lakonan, itu pun boleh mengganggu emosi kita juga. Sekarang ni kira rindu ke macam mana? Dia ada rindu jugalah. Dia rindu nak jumpa kawan-kawan, dia rindu nak makan nasi production, kan. Tapi mungkin ada kebaikan kenapa Allah tak nak bagi rezeki di situ. So kita kena redha je lah. Dia satu istilah yang dah meletup saya. Tak boleh buat apa dah. Dia memang nak pergi serang je. Macam mana saya? Kalau kita tidak dulukan kesabaran dalam diri kita, akan memusnahkan semua yang ada pada tangan kita. Kadang-kadang hanya benda yang kecil dia boleh membawa porak-poranda yang besar dalam rumah tangga. Mungkin sebab tidak dapat secawan kopi, boleh jadi satu pertengkaran daripada pagi sampai ke petang. Oleh sebab itu, ingat, wabashir sabirin itu, maka berilah berita gembira pada orang yang sabar. Ingat, kemarahan, jiwa yang kacau, hati yang mazmumah diselubungi dengan perkara-perkara yang buruk itu datang dari iblis dan syaitan. Sabar itu satu mujahadah, satu perjuangan yang besar. Segala ujian yang Allah beri kepada orang yang beriman, di situ ada hikmah. Tetapi kalau ujian itu Allah beri kepada orang yang tidak beriman, itu dikatakan bala. Tahu tak? Bala, balak, lagi apa tu? Macam tu lebih kurang tu lah. Musibah ke? Ha, musibah. Kembali selepas ini dalam Di Sebalik Doa. Marah, hati-hati, marah ni datangnya daripada syaitan. Nak hilangkan daripada benda tu, kena baca doa. Tapi bukan ustaz baca, Darwish baca. Boleh Darwish? Boleh. Baca doa Darwish? Allahumma ghfirli dhanbi wazhabhu ghaiza qalbi wa ajirni minasy syaitanir rajim. Amin. Hilang dah rasa marah? Ha, nak? Itu orang kata kena baca doa. Jom amalkan zikir ini. A'udzu bikalimatillahit tammat min syarri ma khalaq. Dan kalau kita membacanya, banyak khasiat dan kelebihannya. Antara lain, selepas solat asar sebanyak 1000 kali, maka Allah akan melindunginya, terhindar daripada rasukan iblis dan syaitan yang durjana, dan Allah akan memayunginya, yakni menjaganya. Jadi jom amalkan A'udzu bikalimatillahit tammat min syarri ma khalaq. Kembali dalam Di Sebalik Doa. Macam mana orang yang suka memberikan, yang suka mengaitkan nama Allah dalam dia punya amaran tu, sedangkan kita ada konsep kita yang sebenarnya dalam Islam ni syar'i hikmah dan bijaksana. Allah sebut Al-Quran, fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ini yang kita nak. Dan apabila mereka mendapat kitab pada tangan yang kanan, dan mereka itu akan dihisap oleh Allah Taala dalam keadaan yang mudah. Dan waktu itu wayan qalibu ila ahlihi masrura, mereka akan dikembalikan kepada keluarganya dalam keadaan yang gembira. Itu janji Allah. Dan ingat ya, orang yang tipu kita, dia nak ke mana, dia tak ke mana. Dia akan kembali juga dekat tanah macam kita juga. Betul tak? Dan ingat, mungkin yang tipu itu sebenarnya ditipu, kita tipu dia ditipu, maka mungkin di situ ada keampunan dosa. Dan Nabi pernah sebut dah masuk hari dia tidak tercucuk walaupun dia itu apa duri dekat badan kita, melainkan itu Allah nak ampunkan dosa. Apatah lagi iaitu yang tercucuk hati kita ini dengan apa kejahatan orang lain. Oleh sebab itu sama-sama kita maafkan orang lain. Mudah-mudahan dengan kemaafan tu Allah beri keterangan. Dan masuk ke fasa 40 tahun depan insya-Allah. Jadi pastinya nak mengindahkan kehidupan dengan rasa-rasa yang bahagia saja kalau boleh. Kesilapan tu mengajar kita untuk mencari kebenaran. Betul. Bermula pada sekarang saya nak istiqomah yang lebih. Sebab saya rasa saya belum betul-betul lagi istiqomah, masih lagi diuji. Dan rasanya kalau orang cakap, oh dah beriman belum? Saya belum lagi betul-betul ada di dada. Mungkin luaran nampak okey tapi dalaman masih kosong lagi. Cuma sekarang ni emosi saya, kalau dulu sesuka hati nak lepas kat sesiapa je. Selalunya yang jadi mangsa adalah suami. Saya lupa yang suami itu adalah syurga sebenarnya bagi seorang isteri. Dan sekarang ni saya rasa tempat yang saya nak lepaskan emosi macam sedih ke segala macam, saya rasa dengan dia lah. Sebab dia yang memberi perasaan tu. Dia, betul tak Ustaz? Dia yang memberi perasaan tu kan Ustaz? Dia tu sungai. Sebab tu campak kesian tu kat sungai. Ah, kan, sebab itu adanya air dekat depan betul. Ustaz. Baik, ramai yang dah agakkan soalan sebenarnya nak diluahkan. Silakan. Dulu kehidupannya agak mewah lah Ustaz. Tapi selepas beliau ditimpa satu musibah, so apa doa yang patut saya bagi dekat kawan saya tu? Satu hadis yang dikatakan oleh Imam Abu Daud. Maka Nabi pernah mengajar kita dalam doanya iaitu apa? Iaitu auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal hamni wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal buhli wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Dalam hadis ini menerangkan kepada kita, pertama Nabi ajarkan kita doa, ya Allah ya Tuhanku, aku bermohon kepadamu ya Allah berlindung daripada penyakit, duka cita dan sedih. Dan yang kedua Nabi ajar kepada kita iaitu apa? Doa juga iaitu wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, minta jauh kita ini daripada sifat malas. Dan yang ketiga, wa'udzubika minal jubni wal buhl. Ini satu lagi penyakit, iaitu minta Allah jauhkan kita, iaitu daripada apa? Sifat pengecut dan bakhil. Dan akhirnya kalau kita tengok, ini yang penting, wa'udzubika minal ghalabati daini wa qahri rijal, iaitu apa? Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada apa? Bebanan hutang dan gangguan orang terhadap diri aku. Maknanya kita mintalah kepada Allah. Mudah-mudahan doa yang Nabi sampaikan kepada kita, beri dekat sahabat tu, Bukan hanya dia dapat kelebihan supaya Allah jauhkan ia daripada sifat penyakit sedih dan duka cita, tetapi Allah ubat bukan itu saja, Allah ubat keseluruhan yang ada kesedihan dalam diri kita. Mudah-mudahan kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada lagi soalan yang kita nantikan? Adakah menjadi satu kesalahan untuk kita membaca ayat-ayat suci walaupun dalam keadaan yang tidak ada wuduk? Maknanya kita dah bersedih. Bagaimana kita baca Al-Quran? Takkanlah kita tak hafal Al-Quran. Sekurang-kurangnya ayat 4 kul tu kan. Yang penting kita baca Al-Quran. Dan sekurang-kurangnya dia baca Fatihah lah. Sungguh pun tak berwuduk. Ini nak kenapa berwuduk? Nak baca surah Fatihah. Bagus tak? Bagus. Maknanya tak ada masalah, tidak ada kesalahan. Dan nak baca surah Al-Fatihah juga dan surah-surah yang kita hafal dengan tidak berwuduk, maka tidak ada tegahan di situ. Bolehlah baca. Yang penting baca, jangan tak baca. Nur meletakkan usia 40 ini mungkin sebagai satu turning point yang lebih indah. Sekarang ni misi saya satu je. Saya takut di sana. Saya cukup takut di sana, Ustaz. Saya tak tahu macam mana. Setiap kali saya duk fikir, macam mana keadaan saya di sana dan macam mana keadaan saya bila saya dah tak ada nanti. Saya cukup takut sebab saya tahu amalan saya tak banyak. Jadi saya rasa macam kalau boleh lah, kalau saya tak nak tunggu 40. Kalau boleh. Sebab sememangnya saya takut dengan azab Allah, saya takut dengan Allah, tapi saya banyak dosa. Baik, kita sungguh terharu dengan apa luahan ikhlas Nur dan juga bicara manis Ustaz. Namun apakah pesanan yang paling utama yang Ustaz utamakan dan juga perincikan, rumuskan dalam perbincangan yang betul panjang Ustaz ya? Dalam hidup ni Allah beri kita ujian yang banyak dan ujian di situlah nak menilai iaitu iman kita di mana. Dan di situlah kita dapat tak membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di situlah kita dapat tak iaitu kita rasa Allah itu maha berkuasa dan tempat kita bergantung. Dan sikit dari Nur untuk penonton. Tepuk dada, tanyalah hati. Apa-apa pun diri sendiri. Kalau kita nak cakap pun rasanya kalau diri sendiri tak naklah juga. Di sini. Di sini. Allah dah bagi jalan, kita teruskan aja. InsyaAllah. Terima kasih untuk Ustaz Jazlan. Terima kasih untuk Nur. Terima kasih juga untuk Abi Rakskapek yang mengindahkan set kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum.